ajaran sesat dan sebagainya. Di Selangor saja telah difatwakan ajaran berkaitan dengan Qadiani dan juga Syiah. Sebelum saya pergi kepada Ustaz Bad, saya ingin membaca, saya ingin memetik fatwa yang telah dikeluarkan oleh Jawatankuasa Fatwa Selangor yang diwartakan pada 17 Ogos 2000 berkaitan dengan ajaran Ahmadiyah ataupun Qadiani. Di mana Ustaz, fatwa menyatakan bahawa memandangkan Qadiani telah keluar daripada Islam, murtadlah, difatwakan murtad, implikasinya perkahwinan orang tersebut boleh dibubarkan. Ya, kemudian orang tersebut tidak boleh menjadi wali, orang tersebut tidak boleh mewarisi harta dan orang tersebut tidak berhak untuk mendapat apa-apa keistimewaan yang diperuntukkan kepada orang Melayu di bawah perlembagaan dan juga undang-undang negeri. Ustaz, ini berkaitan dengan Qadiani dan juga Syiah. Bagaimana Ustaz melihat tentang ajaran-ajaran yang cukup berluasa ini yang sebenarnya boleh menggugat perpaduan di kalangan Islam? Silakan Ustaz. Syiah dan juga Qadiani merupakan ajaran dan fahaman yang tak boleh diterima bukan sahaja di negeri Selangor Darul Ihsan, bahkan di seluruh negeri-negeri di tanah air kita, bahkan di seluruh Malay Archipelago tak boleh diterima. Sebab Malay Gugusan Kepulauan Melayu. Oh. Tak boleh diterima. Tak boleh diterima. Sebab kita di Gugusan Kepulauan Melayu ini, kita berpegang kepada Aswaja. Aswaja itu singkatan untuk Ahli Sunnah Wal Jemaah. Aswaja dengan Syiah dan Qadiani itu bagai dua kutub dengan akar ideologi yang sangat berbeza. Antara perbezaan mereka itu semuanya bersifat variatif. Semuanya bersifat bukan sekadar alternatif, tapi secara fundamental sangat kontra. Tak ada yang boleh dicarikan persamaan. Mungkin persamaannya mereka pakai kopiah serban, itu saja. Yang lain tidak ada persamaan. Umpama arak cap Kaabah, itu saja. Arak cap Kaabah tetap tidak halal, walaupun cap Kaabah. Pernah jumpa ke? Belum nanti. Arak cap Kaabah, bir cap Kaabah, boleh minum? Tak boleh, walaupun ditopengkan dengan Kaabah. Sebab itu di Selangor, fatwa yang disebutkan oleh pengurusi tadi, tahun 2000, 17 Ogos telah difatwakan Qadiani. Minta maaf. Qadiani walau betapa hebat pun rupa parasnya, sistematiknya, ada itu dan ada ini pengikut ratusan juta, tapi mereka tetap dipatuakan secara global terkeluar dari Islam. Pakailah serban 2 kilo sekalipun, terkeluar daripada Islam. Terkeluar. Sebab itu kalau dia dakwa, dia itu tetap Islam tetapi dalam konteks akidah bukan dari segi legal, maka mereka samalah bir cap Kaabah. Tak ada nilai. Tak ada nilai.